Saudara dan saudari yang saya kasihi sekalian, saya tahu ramai dalam kalangan saudara-saudari yang bimbang akan risiko kehilangan pekerjaan dan juga punca pendapatan berikutan banyak sektor dan aktiviti ekonomi terjejas dalam tempoh PKP ini. Saya faham ekonomi akan mengambil masa untuk pulih dan terdapat golongan masyarakat yang masih memerlukan bantuan sepanjang tempoh pemulihan ekonomi ini. Untuk menangani cabaran kadar pengangguran yang meningkat dan memastikan pengkalan pekerjaan, kerajaan akan memperuntukkan hampir RM9 bilion yang akan memanfaatkan seramai 3 juta tenaga pekerja melalui beberapa inisiatif. Pertama, peluasan program subsidi upah yang bernilai RM5 bilion. Sejak diperkenalkan dalam pakej Perhatin dan Prihatin PKS tambahan, program subsidi upah ini telah disambut baik oleh pekerja dan majikan. Program selama 3 bulan ini telah berjaya menyelamatkan lebih 2.2 juta pekerjaan. 2.2 juta pekerjaan dapat kita selamatkan. Dan bagi membantu syarikat dalam tempoh peralihan pembukaan semula ekonomi, kerajaan akan melanjutkan subsidi upah ini selama 3 bulan lagi. Memandangkan ekonomi telah pun dibuka secara berperingkat, subsidi upah ini ditetapkan pada kadar RM600 sebulan untuk setiap pekerja sehingga maksima 200 pekerja bagi setiap syarikat. Bagi pekerja sektor pelancongan dan sektor-sektor yang tersenarai dalam aktiviti ekonomi yang dilarang sepanjang tempoh PKPB serta telah diarahkan mengambil cuti tanpa gaji, majikan boleh memohon subsidi upah dengan syarat pekerja tersebut menerima bayaran subsidi secara langsung. Kedua, program insentif pengambilan pekerja berjumlah RM1.5 bilion. Dan bagi menggalakkan pengambilan pekerja oleh majikan, kerajaan akan memperkenalkan program insentif pengambilan pekerja di mana syarikat akan diberikan insentif kewangan untuk memberi pekerjaan kepada golongan penganggur dan belia. Dan dianggarkan 300,000 pencari kerja akan mendapat manfaat melalui dua insentif, iaitu pertama, insentif bagi menggaji penganggur berumur di bawah 40 tahun sebanyak RM800 sebulan bagi setiap pekerja, dan kedua, insentif bagi menggaji penganggur berumur 40 tahun dan ke atas dan golongan OKU sebanyak RM1,000 sebulan. Insentif-insentif ini akan diberikan selama 6 bulan. Bagi membantu dan menggalakkan penganggur meningkatkan kemahiran, allowance latihan sehingga RM4,000 boleh dituntut daripada perkeso oleh mereka yang hilang pekerjaan walaupun mereka bukan pencarum di bawah skim insuran pekerjaan. Bagi menangani isu kadar pengangguran belia dan juga meningkatkan kebolehpasaran graduan, kerajaan juga akan menyediakan insentif kepada majikan yang menyediakan peluang perantis kepada lepasan sekolah dan graduan pada kadar RM600 sebulan. Inisiatif seterusnya ialah kerajaan akan memperuntukkan RM2 bilion bagi program peningkatan kemahiran untuk mereka yang sedang menganggur dan juga golongan belia. Dan ini akan memanfaatkan lebih daripada 200,000 orang. Bagi golongan belia
Ini termasuklah program latihan dan penempatan, place and train, pelaksanaan kursus jangka pendek di institusi-institusi terpilih dan subsidi latihan. Dan seterusnya, bagi golongan penganggur pula, kerajaan akan melaksanakan program peningkatan kemahiran atau upskilling di dalam industri penting seperti elektrik dan elektronik serta teknologi maklumat dan komunikasi dan menggalakkan penyambungan pembelajaran melalui kursus jangka pendek dan subsidi latihan. Kerajaan juga akan merangka dasar untuk menyokong pertumbuhan ekonomi gig dan kebajikan pekerja dalam sektor ini. Sebagai kerajaan yang prihatin terhadap keselamatan sosial dan kebajikan golongan ini, sebanyak 75 juta ringgit akan diperuntukkan bagi langkah-langkah berikut. Pertama, geran sejumlah 50 juta ringgit dalam bentuk dana padanan akan diperuntukkan bagi platform ekonomi gig untuk mencarum bagi pekerjanya di bawah skim bencana pekerjaan Perkeso dan skim I-Saraan KWSP. Dan kedua, peruntukan sebanyak 25 juta ringgit kepada MDEC bagi program Global Online Workforce ataupun GLOW yang bertujuan untuk membimbing rakyat Malaysia menjana pendapatan dalam talian melalui pelanggan antarabangsa. Bagi menyelaras dan memantau pelaksanaan kesemua inisiatif ini, kerajaan akan menubuhkan sebuah jawatankuasa khas pekerjaan nasional. Jawatankuasa ini akan dipengerusikan bersama oleh Menteri Kewangan dan Menteri Sumber Manusia dengan wakil-wakil daripada sektor swasta dan sektor awam yang berkaitan.